If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark and you can't see, I'll be the light. Kawang merupakan sebuah perkampungan yang terletak di tepi lebuh raya lama Kota Kinabalu, Kepapar, iaitu lebih kurang 30 km dari bandaraya Kota Kinabalu dan 23 km dari Pekan. Perang Kawang berlaku pada 12 Mei 1885. Lokasi sebenar berlakunya perang ini adalah di Kampung Kawang itu sendiri. Perang Kawang pada tahun 1885 disebabkan permintaan Kapten De Fontaine untuk menjadikan penduduk Kawang sebagai buruh untuk mengangkut barang. Fontaine telah mengarahkan ketua Kampung Kawang iaitu Datuk Dolah untuk mencari 20 orang lagi buruh bagi mengangkat barang untuk meneruskan ekspedisi Kawang 1885. Walau bagaimanapun, Datuk Dolah tidak berjaya menyediakan buruh yang dikendaki dalam masa yang telah ditetapkan. Beliau gagal menyediakan walau seorang pun buruh kerana penduduk di Kawang beranggapan kerja tersebut sama seperti hamba abdi walaupun dibayar oleh Kapten De Fontaine. Perang Kawang berlaku disebabkan ekspedisi yang dibawa oleh Kapten De Fontaine yang telah mendatangkan kemarahan kepada masyarakat tempatan. Akibatnya, berlaku serangan terhadap anggota ekspedisi ini sehingga membawa kepada suatu peristiwa berdarah. Ekspedisi ini dianggotai oleh Kapten De Fontaine bersama-sama pengikutnya serta 80 orang pasukan constabulary. Manakala pihak penduduk tempatan pula, serangan ini diketuai oleh Sabil Bagu Besar beserta dengan beberapa lagi rakannya. Sabil Bagu Batang, Sabil Bagu Besar, Sabil Bagu Wang, Sabil Bagu Bujang, Sabil Bagu Sahab, Sabil Bagu Sakil dan Sabil Bagu Kaya merupakan penduduk Kampung Kawang yang menyertai orang kaya Awang untuk melakukan serangan terhadap pasukan Kapten De Fontaine. Mereka merupakan orang yang disahkan di dalam Perang Kawang pada tahun 1885. Dikatakan bahawa kesemua mereka merupakan pendekar dan samseng kampung. Semua penyerang ini terkenal mempunyai ilmu mempertahankan diri. Mereka terkenal dengan kebal senjata. Namun, ketika berlakunya Perang Kawang pada tahun 1885, mereka telah menanggalkan kesemua tangkal dan jampi serapah sehingga akhirnya mereka terkorban dalam perang ini. Sehingga sekarang, kubur 7 mangsa yang terkorban ini masih wujud di Kampung Kawang. Tiga kali.